Syuting. Lihat kawan. Out. Ya gerak gerak kita olah. Terus terus. Ayo laju. Ecek tu. Ya terus. Ayo gilang hati-hati. Shooting. Aduh. Jangan lama ya Pak. Cepat jalan. Pasti cepat, pasti kawan. Yuk terus. Iya terus. Yuk terus. Jalan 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 yuk Pak. Alah ada Pak. Jalan. Ah gitu. Ikut lagi. Terus. Iya. Wei, ganti.